Assalamualaikum, nama saya Sofia. Hari ini saya nak buat slime. Yang korang perlukan adalah mangkuk cup atau mangkuk, dan ini shampoo hand wash, okay, dan lidi. So mari kita mula. Okay, ke dalam ni, okay, ini saya dah letak lem dia. So korang gaul pelan-pelan sampai gumpal. Kalau korang tak nampak, jap. Okay, ini sudah. Ni satu cup saya bubuh. Okay, so korang gaul. Gerata. Ni banyak bubble. Saya nak buat jelly slime, tapi guna shampoo. Okay, ni jadi dah. Jadi sikit. Tak dekat pun. Fresh. Okay. Sorry. Okay, ni slime. Buat slime. Okay, ni dia slime saya tadi. Okay, sini kurang gaul sampai rata. Ni jelly slime, bukan slime apa lain. So tak lengket dan sedap dia main. Baunya sedap. Sorry, dia sikit sahaja, tapi taklah tu banyak juga kan. Okay, korang gaul ni, korang gaul sampai rata. Kalau korang dah gaul sampai rata, korang rasa lah dia macam tak jadi slime kan. Okay, kalau korang tak nak bagi bubble dia banyak sangat, korang gaul pelan-pelan. Jadilah tak ada bubble. Dan ini kalau korang nak masukkan dalam freezer pun boleh. Tak nak masuk freezer pun boleh. Kalau tak nak masuk freezer tu, dia dah cantik. Tahu? Macam ni. Kau Sarah main ke benda? Ya. Bego ke? Ha? Duit atas kebuk orang ambil lah. Hello? Tiga 10 ya? Okay, ni sini sorry habisin. Saya kental dikit, kental. Sorry, slime saya agak kental. Saya slime kan memang kental kan. Besok buat kental kan. Tu masukkan. Sorry, nak jatuh tadi. Sorry. Saya masukkan cukup. Saya masukkan banyak ni saja. Okay, cukup. Cepatlah. Saya kumpul. Gaul sampai dia gumpal. Pelan-pelan. Dan dia agak sticky lagi di tangan korang. Ini cuma pakai tangan je tau. Cuma pakai, tak payah masuk freezer tau. Kalau setengah tu dia masukkan dalam freezer, tapi saya tak masuk freezer sebab dia sudah jadi. Tapi dia basah sikit. Tak apalah, sikit je. Okay, so yang penting jadi slime. Slime saya.
jadi tu. Jadi nanti saya nak masukkan dalam freezer selama 7 minit. Dan masuk sedikit lagi. Ni dia. Okey. Kurang gaul lah sampai tak sedikit. Wow. So, sudah jadi tak sedikit. Cuma sedikit-sedikit sahaja. Oh, ini jelly slime. Oh, gila. Jelly slime ni. Jelly slime. Tunggu sampai 10 minit. Okey, sekejap saja. Tak lama pun. Sila tunggu Okey. Sorry, siap tu. Okey, ni slime ni dah jadi. Wow. Kalau korang tak saya, kau tengok ni. Tak sedikit pun kan. So, korang ambil kain. Korang korek-korek. Oops. Tak saya sangat. Tak saya. Yang kata jelly slime. Jelly slime. Gila je. Jelly slime ni. Dia mental lantai. Kalau korang nak beli shampoo ni, korang beli dekat yang Skip Forest. Bukan, dekat Maiden Terengganu, Gombadak. Bukan, Gombadak. Semua murah je. 10 sen. Tak tahulah. Saya tak ingat lah berapa. Tak tahu. Dah lama tak pergi. Itu saya pergi hari tu je. Tak pergi lah. Malas lah. Jauh. Sebab saya duduk Terengganu. Saya duduk kampung Shoebiz Style. Bukan. Saya duduk kampung apa tu tahu? Mak saya je tahu. Saya tak tahu apa tu. Okey. Ni slime. Okey. Ni slime ni. Korek-korek sikit. Ni masih kental lagi. Kalau korang masuk lama pun tak apa. Tak kental juga. Oh, jelly slime lah. Korang tengok ni. Jelly. Tak sedikit pun. Sedikit je. Tak terbanyak sangat. Tak payah pakai baby oil sebab dia tak sedikit mana. Masukkan ke dalam wadah. Korang peram lagi lah selama berapa hari, tak tahu. Okey, ni tak berapa jadi lagi. Saya nak suruh jadi sangat-sangat jadi. So, tunggu sampai 50 minit. Tunggu 10 minit. Slime saya dah siap. Ni dia slimy. Stretchy, tak lekat, tahan lama. Cuma 10 minit saja. Okey, korang nak main, korang kena korek dulu. Korek. Macam ni dulu. Tahu. Hantar tak tahu tau. Kalau hang tak tahu, hang pergi beli apa, biar aku buat macam mana, hang tak tahu. Buat suami ni. Korang kena legak suami. Enggak ada. Ada? Mana lagi jalan lagi tak? Pergi jalan mana? Wah. Boh. Warnanya. Lagi kat dalam.
So, jangan lupa di like, comment, and share. Selamat saya. Okay, sorry. Bye-bye. Share dah. Sampai jumpa lagi.